حي على الفلاح. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, sidang pendengar dan penonton sekalian, bertemu kita kembali dalam siri tausiah bersama Saibus Saadah, Imam Besar Masjid Sultan Idris Shah II, yakni Masjid Negeri, untuk siri yang seterusnya. Dan pada hari ini kita akan membicarakan satu tajuk yang berkaitan dengan menghadapi musibah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kita apa khabar? Alhamdulillah. Ceria Ustaz hari ni ya. Jadi perbicaraan kita pada hari ini, kita akan berbincang ataupun mohon sedikit tausiah, saranan, nasihat daripada Ustaz berkaitan dengan topik, yakni topik musibah pada kali ini yang telah kita putuskan di peringkat Jawatankuasa. Jadi sebelum perbincangan kita diteruskan, Ana ingin memetik ayat Quran yang berkaitan dengan motivasi menghadapi musibah, yakni A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Surah At-Taubah ayat 51. Dalam ayat ini menyatakan bahawa pengertiannya, katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan Allah bagi kami. Dialah pelindung yang menyelamatkan kami, dan dengan kepercayaan itu maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman bertawakal. Jadi Ustaz, berkaitan dengan tajuk ini, menghadapi musibah ini, boleh Ustaz sebagai mukadimah berikan sedikit pengertian apakah itu musibah, apakah yang dimaksudkan dengan istilah ataupun perkataan musibah itu. Dan seterusnya mungkin Ustaz boleh menyambung apakah tindakan-tindakan perlu sebagai seorang Muslim dalam kita menghadapi musibah ini. Silakan. Terima kasih kepada Ustaz Fakhruddin selaku moderator slot ataupun segmen tausiah bersama Imam Besar. Alhamdulillah, ni kali kedua kita ya kita bersiar di Masjid Negeri ya dalam tempoh PKPB ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sidang penonton yang dirahmati Allah, alhamdulillah, kali ini dapat sekali lagi kita bersua dalam segmen bersama tausiah bersama Imam Besar di Masjid Negeri Perak ya. Jadi kita ambil peluang dalam program ni untuk kita memberi isu-isu semasa ya, peringatan kepada masyarakat berkenaan dengan isu-isu sekarang ni lah.
Jadi pada minggu ni kita ambil tajuk kenaan dengan musibah, ya. Sebab musibah ni kita sesuai dengan sekarang kita sedang menghadapi musibah, ya. Beberapa musibah ataupun ujian, ujian. Musibah tu pun salah satu bentuk ujian. Jadi bila anda tanya tadi, musibah ni bermaksud ataupun salah satu daripada bencana, ya, bencana musibah ni, ya, bencana, suatu benda yang, suatu perkara yang tidak diingini, yang tidak disukai oleh manusia, ya. Tetapi sebagai seorang kita sebagai seorang Muslim, ya, kita wajib menerima musibah ini dengan redha, ya, di samping kita berikhtiar. Itu yang paling penting. Sebab apa, bila kita sebut kita menerima dengan redha dan berikhtiar, ini kita termasuk dalam kita meyakini rukun iman tu sendiri, iaitu beriman dengan qada dan qadar, ya, termasuk dalam rukun iman yang keenam. Ini disebut wa tu'mina bil qadri khairih wa syarrih, ya, ada kita beriman dengan ketentuan baik dan ketentuan buruk, ya. Jadi musibah ni salah satu bentuk takdir Allah. Itu yang ayat yang kita baca tadi, kepada Allah lah kita bertawakal, ya, kita berserah, ya, kepada Allah. Ayat ni berkaitan dengan keimanan kita kepada Allah. Dalam ayat yang lain Allah sebut, ya, dalam surah Al-Ankabut, Allah berfirman, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ya, maksudnya apakah manusia menyangka kamu akan ditinggalkan, akan dibiarkan begitu saja, ya, apabila kamu mengaku kamu beriman, kamu mengaku kamu seorang Muslim. Ay yaqulu amanna, bila kita dah mengaku kita beriman dengan Allah, mengaku Islam sebagai agama, ya, Allah sebut apa? Wahum la yuftanun, tidakkah kamu akan diuji? Ya, Allah akan uji kita. Bila kita mengaku kita sebagai seorang Muslim, maka Allah akan uji kita, ya. Jadi kita sebagai seorang Muslim ni, bila nak uji, Allah uji kita, salah satunya yang kita kena buat ialah kita kita bersabar, ya, bersabar. Itu tindakan kita yang utamalah. Tadi kita dah sebut redha, kita kena redha, ya, sebagai seorang Muslim kita kena redha. Ini sifat mahmudah, ya, sifat yang terpuji. Bagi redha, tetapi bukan makna redha ni berserah bulat-bulat, tetapi redha disertai dengan ikhtiar. Ada usaha, solutionnya apa dia? Manusia kita muhasabah diri kita balik, ya, kita cari jalan penyelesaiannya. Itu dalam konteks sebagai seorang Muslim. Dan bersabar ni Allah sebut, ya, Allah sebut dalam Quran, ya, Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 155, ya, Allah sebut apa? Sungguhnya Allah akan uji. Allah akan uji kamu, ya, manusia. Allah akan uji minal khauf, daripada apa? Allah akan uji kita dalam bentuk ketakutan. Allah akan uji kita dalam bentuk ketakutan, wal ju', kelaparan, wa naqsi minal amwal, kurangnya harta, kekurangan harta, dalam bentuk jiwa, sehingga ada yang sakit, kehilangan nyawa, ya, wathamarat, dan juga hasil-hasil tanaman kurang semuanya. Di hujungnya Allah sebut apa? Wabashir sabirin, dan khabarkanlah, beri berita gembiralah kepada orang-orang yang bersabar. Jadi tindakan kita sebagai seorang Muslim yang tanya tadi, ya, maknanya kita kena bersabar itu. Tapi sabar dalam bentuk apa? Redha, dan juga kita berikhtiar, menyelesaikan musibah yang kita hadapi itu. Dan Allah berfirman lagi seterusnya ayat selepas tu, alladzina idza asabathum, ya, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya,
iaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, ditimpa bencana, ya, mereka menyatakan qalu inna lillah, ya, daripada Allah lah kita datang, kepada Allah lah kita kembali, ya. Jadi apa-apa kita kena kembali kepada Allah. Sebagai seorang Muslim, tempat kembali kita kepada Allah, tempat berserah kita kepada Allah, ya. Kita tak boleh frust, tak boleh give up, tak boleh kecewa, tak boleh salahkan takdir. Ini sikap, ya, ini sikap sebagai seorang Muslim apabila ditimpa satu musibah, satu kesusahan, ya. Ni pun satu kadang-kadang orang kita, ya, bila kita sebut innalillah aja dia ingat mati, ya kan. Sebenarnya innalillah ni bukan mati, ya, semualah. Alladzina idza asabathum musibah, ya, apabila ditimpa satu kesusahan apa-apa pun tak apa, kita boleh mengucapkan innalillah, ya. Maknanya kita ni datang daripada Allah dan kepada Allah lah kita kembali. Kita berserah semuanya kepada Allah apabila kita menghadapi kesusahan, tempat kita bertawakal, ya. Tadi bila sebut pasal tentang apa tu tindakan kita ikhtiar, ya, ikhtiar kita tetap kena cari jalan ikhtiar. Yang pertama saya nak sebut dari segi ikhtiar ni lah. Ikhtiar ni mesti kita tengok, kita kena buat apa ni, muhasabah dulu. Muhasabah diri. Muhasabah ni penting. Mana kita semak balik apa kewajipan yang sepatutnya kita buat tapi kita tak buat. Sebab tu kita ditimpa musibah, kan. Kita kena semak balik. Mungkin kita terlepas kewajipan, tinggal semayang, Allah suruh kita tinggal, apa yang Allah suruh kita tak buat. Allah uji orang yang beriman. Allah uji orang beriman. Bila uji semua kena, kan. Jadi Allah uji dan nak uji iman tu sekali. Tadi wahum la yuftanun. Tak cukup kan sekadar kita ayyaqulu amanna. Allah nak tengok, cukup ke kamu kata kamu beriman tapi kamu tak akan diuji? Tidak. Kalau dah mengaku beriman, Allah akan uji. Ni salah satu bentuk uji lah. Maknanya prinsipnya kembali kepada antuminu billah, qada dan qadar tadi. Qada dan qadar. Antuminu bil qadri khairi wa syarri. Wa tu'mina bil qadri khairi wa syarri. Ya, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairi wa syarri. Itu prinsip yang jelas lah. Prinsip yang jelas dalam sebagai seorang yang beriman. 6 rukun tu yang kita bicara ni dalam skop rukun iman yang ke-6, berkaitan dengan musibah, kita menguruskan takdir Allah. Kita beriman dengan takdir Allah sebagai seorang Muslim. Baik, Ustaz. Jadi maknanya bolehlah kita istilahkan bahawa musibah ini ingatan Allah. Kan? Maknanya Allah memberi ingatan, mungkin kita dah tersasar, jadi Allah turunkan ingatan kepada kita dalam bentuk musibah ni ataupun unsur-unsur ujian supaya kita cepat-cepat kembali, kan. Jadi seterusnya, apakah kalau boleh Ustaz berikan sedikit saranan ataupun nasihat, peringatan kepada masyarakat, khususnya bila mana kita melihat seluruh dunia sekarang ini ditimpa musibah. Allah uji dengan hantar apa yang dinamakan COVID-19 ni, corona ni, kan. Jadi mungkin Ustaz boleh sampaikan sedikit nasihat, ingatan kepada seluruh masyarakat, khususnya muslimin dan muslimat, terutamanya pada pendengar kita lah di saluran YouTube rasmi Masjid Sultan Idris Shah II dan juga Facebook Masjid Sultan Idris Shah II, yakni Masjid Negeri. Jadi dipersilakan Ustaz sedikit nasihat dan peringatan kepada masyarakat. Terima kasih Ustaz Fakhruddin, ya. Jadi tadi berbalik kepada kita ni, kita kena ingat kita sebagai seorang Muslim, ya, berbeza. Kita sebagai seorang Muslim, tindakan dia berbeza dengan apa-apa kaedah yang lain daripada itu, ya. Islam ni ada kaedah dia tersendiri, ya. Gitu juga apabila kita ditimpa musibah,
tadi kita sebut khususnya macam sekarang ni yang hadapi musibah ni yang besarnya dengan wabak pandemik coronavirus ataupun COVID-19. Ya, COVID-19 ni semua boleh katakan hampir seluruh dunia yang terkesan tersebar wabak ni, termasuklah negara kita pun sekarang sedang meningkatlah, kita tengok dah melebihi angka 60,000 dah ni ya. Sehari-hari pun dah melebihi 1,000 lebih ya. Jadi kita sebagai seorang muslim, tadi saya sebut tadi, kita yang pertama kita redha dan kita berikhtiar ya. Kita kena ikhtiar, tidak dapat tidak, kita kena ikhtiar. Ikhtiar ni yang paling kita kena tahu cara tu ya. Dalam keadaan Covid ni jalan ikhtiar kita dengan mematuhi saranan pihak berkuasa dengan SOP ni, tujuan untuk keselamatan kita. Kalau dari Islam kita ambil konteks ni dari segi kaedahnya, iaitu dalam hifzun nafs ya, memelihara nyawa kita, dan juga hifzuddin ya, kita juga memelihara agama kita kerana dalam agama dia ada sistem ya, sistem hierarki yang paling tinggi. Lepas kita taat Allah, taat Rasul dan taat kepada pemerintah, ulil amri, ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum ya. Di sinilah kita mematuhi ulil amri ya, dengan kita mengikut segala yang diperintahkan atas tanggungjawab, atas maslahah tadi manutun disebut kaedahnya dengan maslahah ya. Ada kaedah fiqh tu sebut kita maslahah ummah ya, pemerintah tu untuk masalah kita, masalah ummah. Jadi kita wajib mentaati pemerintah, ikhtiar kita, kerana pemerintah dia bukan sekadar buat begitu saja, dia dah ada jawatan kuasa keselamatan, majlis keselamatan tu ya, majlis keselamatan negara. Jadi kita sebagai rakyat ya, kita wajib patuh. Ingat ni, kita wajib patuh demi untuk kita kembali sejahtera ya, berada dalam keamanan ya. Kita dari sudut agamanya, dari sudut kehidupan kita ya, muamalah kita, supaya nanti Allah hilangkan musibah ini daripada kita. Kita berdoa, kita minta, kita usaha dan doa. Ini sebagai seorang muslim lagi satu, kita tak boleh tinggalkan doa. La yaruddul qada illa bidoa ya. Nabi sebut tidak tertolak qada itu melainkan dengan doa. Maknanya doa dan ikhtiar ni cukup kuat peranan dia ya. Jadi di samping kita berdoa, sebab tu kita duk buat di masjid-masjid disarankan supaya kita qunut nazilah. Qunut nazilah ni doa lah setiap kali selepas dalam waktu solat fardu. 5 kali kita boleh buat ya, 5 kali daripada subuh sampai isyak. Di rakaat yang terakhir itu kita samalah, kita baca doa qunut, lepas tu kita sambung dengan doa nazilah itu ya. Jadi itu salah satu cara orang Islam ya, berdoa. Sembahyang hajatnya tu doa juga ya. Lepas tu yang tadi ikhtiar tadi, mematuhi segala peraturan yang ditetapkan oleh pemerintah, seperti penjarakan sosial ya, memakai mask, cuci tangan. Cuma dalam konteks kita, kalau kita nak cakap ni, kita lebih pada konteks masjid lah. Masjid ni pun satu yang kita nak tambah sikit, yang di masjid ni kita lebih kepada SOP masjid lah, kalau kita di institusi masjid ni kan. Jadi sentiasalah patuhi SOP yang dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam Perak ya. Contoh khususnya kita di negeri Perak ni, ambil wuduk siap-siap di rumah, bawa sejadah. Yang tu penting ya, bawa sejadah. Sekarang ni tengoklah, contohnya kita sendirilah di masjid negeri. Sekarang ni kita terasa sangat bila kita masuk dalam zon merah. Zon Ipoh ni dia banyak, dia ikut mukim. Walaupun jauh sikit daripada masjid negeri, tapi dah satu mukim, kita pun kena jugalah 6 orang juga.
kesan dia, walaupun berlaku di Meru tapi kita terasa di sini sebab satu mukim. Walaupun kita rasa jauh jaraknya, tapi oleh kerana satu mukim kita kena patuhlah. Kerana mungkin dalam jarak ini pergerakan penduduk di sini boleh sampai di sini. Jadi kita tetap kena berwaspada, hati-hati ya. Kita kena elakkan diri kita ya, kerana dia peraturan ini juga satu ibadah untuk kita patuh. Dia menjadi satu ibadah berpahala sebab kita taat kepada pemerintah. Jangan kita ingat ini tak ada apa, ini hanya manusia punya ciptaan, undang-undang ni. Tidak. Undang-undang ni pun base kepada ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Jadi inilah kadang-kadang ada masyarakat yang tak berapa nak boleh terima ni. Kita nak jelaskan bahawa ini juga merupakan sistem dalam agama kita, sistem Islam, taatkan ulil amri ini. Jadi untuk masalah kita, masalah ummah ya, untuk kebaikan kita bersama, jadi kita patutlah, inilah termasuk dalam ikhtiar kita. Kurangkan pergerakan keluar ramai-ramai, duduk berhimpun di tempat yang ramai kan. Berhimpun di tempat yang ramai ni juga boleh terdedah kepada tersebarnya wabak ini. Jadi kita sama-samalah, itu yang saya sebut tadi ya, kita maknanya sebagai panduan dalam isu COVID-19 ini ya, kita kembalilah kepada jalan Islam ni. Kita kena berdisiplin, lebih-lebih lagi di masjid, di institusi masjid ya. Kita nak jaga kesucian rumah Allah ya. Biarlah kita nampak sangat berdisiplin di masjid. Inilah orang-orang yang datang masjid ni semua orang yang akhlaknya sangat berdisiplin. Bawalah akhlak daripada dalam masjid ni, akhlak ketika solat, penjarakan kita, segala akhlak kita lah di masjid ni bawa keluar. InsyaAllah dengan akhlak yang ada disiplin di masjid ni, SOP yang cukup tinggi, kita bawa keluar pula ya, Allah merahmati kita, Allah membantu kita. Doktrinisasi sebagai Muslim di masjid, disiplin kita sebagai seorang Muslim masjid, kita sebar luaskan di luar. Luaskan akhlak disiplin yang di masjid ini. Akhlak sebagai Muslim yang dituntut oleh syariat kan. Katalah Ustaz Fakhruddin ya, kalau kita tengok dalam solat tu sendiri, akhlak kita cukup tinggi, disiplinnya cukup tinggi. Sebab dia kalau kita tak ikut, kita boleh batal solat kita ya. Rukun qauli, rukun fi'li, kalau kita langgar solat kita boleh batal. Ada tertibnya. Jadi di situlah kita nampak solat sendiri mendisiplinkan diri, ibadah solat. Begitu juga setiap perbuatan di dalam masjid itu sendiri juga mendisiplinkan kita. Atau walaupun kita jarakkan, kita kena terimalah ketika musibah ni, inilah kita kena terima dia punya susunan saf kita. Walaupun kita kenapa ni pula kita tak dapat pahala rapatkan, tidak, kita akan dapat juga pahala sebab kita mematuhi pemerintah tadi. Kita seorang yang taat. Mana mungkin pemerintah merosakkan rakyatnya kan? Tidak. Kaedah tadi tu ya, kaedah fake kita. Baik Ustaz, terima kasih. Jadi satulah Ustaz, kadang-kadang polemik di kalangan masyarakat lah. Masyarakat meyakini dengan kasih sayang pemurahnya Allah itu kan. Tapi kadang-kadang masyarakat kita ni bila Allah turunkan satu ujian kan, satu musibah, kenapa Allah pilih aku, kata dia kan? Kenapa Allah yang penyayang ini, pemberi rezeki kan, pemurah sifatnya, tapi aku yang dipilih? Boleh Ustaz huraikan sikit kan? Mungkin ada hikmah di sebalik itu kan. Dia itulah bila Allah uji kita, mana Allah sayang kita ya. Allah uji kita, Allah sayang kita. Cuma saya sebut tadi, akhlak kita dengan Allah. Apabila kita beriman dengan qada dan qadar ya, kita jangan frust. Bila kita berinteraksi dengan takdir Allah ni, kita jangan frust, kita jangan give up, kita jangan kecewa lah ya. Mana kita terus selidik balik, kita ambil hikmah dia tadi
Ya, bila kita sebut tentang hikmahnya tadi, tang mana kita nak koreksi, nak tengok kelemahan, self correction. Kadang-kadang itulah kita. Ya, ada yang kewajipan yang kita belum laksana. Tanggungjawab kita tadi hablum minallah atau hablum minan nas sendiri. Kedua-dua tu adalah kewajipan. Ya. Mungkin kita tinggal solat, kita tak keluarkan zakat, datanglah musibah, kita cuai dalam ibadat-ibadat yang lain, kan? Kewajipan kita dengan manusia, kita selfish, kan? Kita terlalu pentingkan diri, asyik kita tindas orang, kan? Kita tak sedar ataupun kita tamak. Itu hablum minan nas. Dan akhirnya kita balik kena, ya, musibah tu. Jadi kita fikir yang positif. Allah uji kita ni kerana Allah sayang kita, dan Allah nak kita lebih baik lagi lepas itu. Sebenarnya nikmatnya sesudah kita menghadapi ujian Allah. Sebab ujian ni ada dua bentuk lah, kan. Ada yang dalam bentuk susah, ada bentuk senang. Kalau tengok saya sebut tadi di awal tadi, kan, dalam bentuk minal khauf, ketakutan. Tu bentuk-bentuk Allah uji. Ketakutan macam-macam lah ketakutan kita ni, ya. Ketakutan dari segi musuh-musuh agama Allah, ya, musuh-musuh Islam. Kelaparan, Allah uji kita dalam bentuk orang yang susah, ya, orang yang lapar, ya. Dan Allah uji juga orang yang senang tadi. Orang yang senang, kita yang berada, bila nak bantu orang susah, kan? Diuji orang yang senang, uji orang yang susah. Itu sebut minal ju' tadi, ya. Wa naqsi minal amwal. Allah uji kekurangan harta. Masa tengah ekonomi naik, tak ada musibah pun ekonomi naik, bisnes pun maju. Tapi bila merudum ekonomi ni, perniagaan jatuh, merosot. Wa naqsi minal amwal, kuranglah harta. Ini pun uji. Tapi masa tu nak tengok kita ni ingat Allah ke tidak, ataupun nak marah Allah. Kenapa aku, ya. Tapi sebenarnya nak tengok kita zakat keluar ke tidak. Masa tengah kemuncak tu, zakat keluar ke tidak. Dah 2-30 ribu sebulan, zakat keluar ke tidak. Ini yang Allah uji kita ni. Kita tak sedar sampai jatuh begitu. Padahal itu kewajipan. Itu wajib zakat, kan? Tadi kita dah sebut, kan, antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima solah wa tu'tiya zakah. Ni rukun Islam pula. Zakat wajib kita kena keluarkan. Tapi bila ketika kita senang, Allah uji kita tadi, kan, dengan harta tadi. Allah uji kita masa jatuh itulah nak tengok kita balik. Kita sedar ke tak sedar lagi. Wal anfusu was thamarat, dan juga nyawa pun boleh. Kalau kita ambil dalam konteks Covid ni, nyawa pun boleh melayang. Keluarga kita, adik-beradik saudara kita, ya. Allah uji ni. Macam mana kita kehilangan orang yang tersayang. Tak kira lah kalau tak Covid pun ada keluarga yang meninggal ke apa, kan. Macam itulah diuji. Jadi itulah dalam bentuk-bentuk yang diuji tadi. Tetapi yang Allah sebut apa? Wa basyiris sabirin, dan berilah khabar gembira kepada orang yang sabar. Jadi sabar ni lah sifat mahmudah yang kita kena ada kekuatan. Wa tawasau bisabr, kan, dalam surah suratul Asr, kan, kita duk baca, kan, berpesan-pesan dengan kesabaran. Sebab tu kita kena selalu ingatkan orang, pesan ke orang dengan sabar. Sabar ni bukan apa? Senjata. Sabarlah senjata kejayaan kita. Kita nak pulih balik, nak baiki semula, nak islah balik dengan kesabaran. Tapi sabar tadi mesti datang dengan ikhtiar. Dia bukan redha sahaja, datang dengan ikhtiar, tindakan, ya. Terima kasih, Ustaz. Jadi dalam kita menghadapi musibah, kita menghadapi ujian yang Allah beri, kan, jadi kita pun jangan alpa, kan, mensyukuri ujian ini, sebab memperingatkan kita kepada pencipta kita, yakni Allah SWT. Boleh Ustaz
mungkin perincikan atau nyatakan sedikit hikmah di sebalik ujian yang menimpa manusia ataupun masyarakat, hikmah di sebalik musibah tu, kan, sedikit, silakan. Baik. Jadi kita kita lihat dalam ujian Allah ni, ya, nak tu yang saya sebut tadi, kita nak kena baiki diri kita, ya. Jadi bila kita diuji, kita kena kembali kepada Allah, ya, kita kena kembali kepada hukum Allah, ya, kembali kepada peraturan Allah, ya. Tengok balik peraturan-peraturan yang telah di hukum-hukum hakam yang telah diwajibkan kepada kita, kan. Itu yang Allah nak tengok kita, diri kita ni, ya, orang yang bersyukur ke tidak, orang yang sedar ke tidak, kan. Jadi itu yang patut kita buat, bukan kita cari jalan yang lain daripada kaedah Islam, kan. Mana kita kembali baliklah tadi kita sebut hukum tadi macam mana, kan. Kontak kita dengan Allah macam mana, kita dengan manusia pula macam mana, kan. Jadi bila kita hadapi musibah tu, kita kena cepat-cepat kita cari jalan untuk mengubahnya, supaya kita hidup lebih bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Jadi itulah antaranya. Mohon. Jadi apa juga tindakan kita perlu kembali kepada pencipta, ya, perlu kembali kepada Allah, wa inna ilaihi raji'un, ya, kepada pencipta kita, kita kembali tempat kita rujuk. Jadi perlu muhasabah, perlu kita mengkoreksi apa tindakan yang telah kita lakukan selama ini, untuk kita kembalikan kealpaan kita, kan, dan seterusnya mempraktiskan tata sesilah kehidupan kita sebagai seorang Muslim, dan seterusnya kita tidaklah meninggalkan setiap perintah Allah dan juga tidak melaksanakan larangannya. Saya ini nak satu lagi, kan, sebab tu tempat kembali kita sebenarnya yang di akhirat. Itu yang tempat kita kembali pada Allah tu, kita bertemu balik dengan Allah. Sebab tu yang tu kita nak kena jaga. Akhir sekali ending kita di situ, tempat kembali kita yaumul akhirah, kan. Situlah. Jadi di dunia ni bila kita cepat muhasabah, kita dah baiki, kita nak bahagia di akhirat, itulah jannah, ya. Kita nak kembali di sana supaya kita dapat tempat yang, ya, tempat maqam mahmudah, makna tempat yang tempat yang baik, yang terpuji, bagi manusia. persiapannya sekarang, Persiapan di dunia. jangan tangguh, sebab nyawa kita tak tahu bila-bila. Ya, cara kita tadilah dengan itulah, sebagai seorang manusia, kita sebut tadi, bila muhasabah tu kita kena dengan istighfar, kita kena bertaubat. Ya, itu semua perbuatan-perbuatan yang kita kena buat lah. Bila kita dah jumpa mana kesilapan kita tadi, cepat-cepat kita istighfar, ya, wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim, dan mohonlah ampun, sungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani, Maha Penyayang. Ya, Allah ni Maha Pengampun. Jadi Allah nak kita istighfar, kita mohon ampun kepada Allah, dan Allah nak kita bertaubat, ya. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih. Allah kata apa? Dan beristighfarlah dan bertaubatlah, ya. Kembali, sebab tempat kembali kita tu ni, yang kita akan kembali di akhirat nanti. Allah suruh kita bertaubat, ya. Jadi bila kita dah bertaubat, kita makin dekat dengan Allah. Baik, sidang hadirin sekalian, intipatinya ialah dalam kita melaksanakan tugas kita sebagai seorang Muslim, namun disebabkan kealpaan kita, kadang-kadang secara mungkin tidak sedar, kita punyai kezaliman atas diri kita bila mana kita tidak melaksanakan apa perintah Allah.
dalam hubungan macam Ustaz sebut tadi, dalam muamalah sesama manusia ini, mungkin kita menyakiti, menggurih, menzalimi kan, macam Ustaz sebut tadi lah. Komunikasi kita tak sedar. Kadang-kadang kita pun skill komunikasi kita pun kurang. Sebab tu dalam Islam ni ilmu ni menyeluruh. Tadi bila kita sebut tentang kita bila kita bermuamalah, kita berkomunikasi lah. Ya, kadang-kadang kita tak sedar apa yang kita cakap tu menggurih hati. Kan. Jadi komunikasi itu kan ada yang verbal, non-verbal. Yang verbal ni yang kita bercakap lah, yang non-verbal ni yang bukan bahasa tuturan ni. Jadi dua-dua bentuk tu boleh mengguriskan orang. Kan, sebab tu kita nak kena jaga semua tu. Jangan. Sebab tu sebut apa ni, al-muslim, Nabi SAW bersabda, al-muslim man salima man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim yang sejati itu dia memelihara lidah dia daripada memelihara lidah dia dan juga tangan dia. Memang kita kena jaga lidah kita, jangan kata-kata yang menyakitkan saudara kita. Jadi ini semualah antara yang boleh kita ambil panduan, ambil pengajaran untuk kita menjaga hubungan kita sama manusia ni. Jadi apa yang kita boleh rumuskan, ujian, musibah yang Allah hadirkan itu adalah untuk memperingatkan kita. Untuk peringatkan kita. Mengetuk hati kita supaya kembali ke landasan yang benar. Landasan yang telah digaris pandu oleh Allah SWT seperti mana yang termaktub dalam Al-Quran, dan apa yang telah disampaikan oleh utusannya, yakni baginda Rasulullah SAW. Bukan sebab apa, tapi sebabnya adalah kelalaian kita, atas kelalaian kita, dan peringatan itu adalah untuk kemaslahatan, kebaikan kita, baik di dunia ini tapi natijah besarnya di akhirat nanti, insya-Allah. Dan Allah menentukan kedudukan kita di antara dua, yakni antara di syurga ataupun di akhirat. Tapi sebagai muslim, Allah dah bagi peringatan dah. Allah dah set dah. Cuma atas kita lah ingin meyakini ataupun merubah sikap kita dan mengikut lunah-lunah yang telah dipandukan oleh syarak. Jadi saya kira mungkin ini saja, dan mungkin sebelum kita habiskan ada sikit yang Ustaz nak simpul atau memberi nasihat atau ingatan, terutamanya lah masyarakat muslim yang zon merah ni. Tertunggu-tunggu bilalah nak hijau, bilalah nak kuning kan. Rindu sangat dah ke masjid ni kan. Dah rindu sangat nak dengar kuliah apa semua. Mungkin sedikit nasihat motivasi boleh disampaikan sebelum kita akhiri. Kepada penonton yang dirahmati Allah, ya, khususnya kita kepada ahli Korea yang berada dalam zon merah ni ya. Jadi kita kena lagi lebih mematuhi ya. Kita membuat, tadi kita sebut, kita muhasabah diri ya, dengan cara kita kembali kepada patuh kepada balik perintah Allah ya. Ni semua ujian kepada kita, peringatan kepada kita. Jadi apabila kita patuh, insya-Allah ya, kita akan dapat kembali menjalani kehidupan seperti biasa. Tak kira lah di masjid ke, di pasar ke ya, di tempat orang ramai, tempat kerja ya, semua kita rindu kan tempat kerja masing-masing kan. Macam kita di sini pun bergila-gila lah juga kan, bergila-gila juga, tapi masjid tak boleh tinggal kita ni. Masjid ni pun salah satu frontliner juga sebenarnya kan. Jemaah duk ada ya. Jadi saya bagi peringatan ya, kita nasihatkan supaya kita teruslah patuh ya, patuh kepada SOP yang telah ditetapkan kepada kita, di samping terus berdoa. Sebagai orang Islam, usaha doa dan tawakal itu menjadi satu pegangan asas kepada kita untuk kita mengubah suatu nasib kita ya. Jadi usaha kita doa, lepas tu
kita menyerah diri kepada Allah. Makna kita betul-betul kita kepada Allah lah. Kita makna dari segi akidahnya kita percaya sesuatu itu datang daripada dengan kehendak Allah. Jadi apa pun tindakan manusia dulu sebelum tu. Kalau kita buat baik, kita cari jalan baik, insya-Allah betul baiklah natijah dengan kehendak Allah. Begitu jugalah di sebaliknya pun begitulah. Jadi kita sama-sama lah berusaha. Itulah akidah kita sebagai seorang Muslim. Itu sajalah. Jadi sidang pendengar, penonton sekalian, kita perlu akur dengan apa yang telah disarankan oleh pihak pemerintah, yang kita istilahkan sebagai ulul amri, dan jangan kita culas, jangan kita cuai. Yang pertamanya, mentaati segala perintah dan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu lagi Ustaz Farudin, bagi yang di zon hijau pula, janganlah malas pula. Nanti ada peluang ambil pengajaran daripada orang yang di zon merah. Kan kita tu tengok zon merah sampai dah tak boleh nak pergi masjid, tak boleh nak bebas. Ambil pengajaran. Kita bebas pun patuh. Mana yang hijau dengan kuning ni kena kuat jemaah lagi. Kena pergi lagi kuat. Jemaahnya kena kuat. Kalau selama hari ni 2 waktu pergi penuh 5 waktu kita berjemaah. Kan. Jadi sidang penonton dan pendengar, seperti yang Ustaz Farid sebut tadi, kita perlu taat kepada pemerintah. Kita perlu tunaikan kewajipan yang Allah berikan kepada hamba-Nya, yakni kepada kita. Dan jangan kita culas, jangan kita cuai. Terus istiqamah dalam melaksanakan kehidupan seharian kita sebagai seorang Muslim. Juga pada pendengar, penonton sekalian, teruskan bersama-sama kami dalam pelbagai slot tausiah bersama Imam Besar, Executive Talk, kuliah-kuliah subuh, duha dan maghrib yang akan dipancarkan, disiarkan terus melalui media rasmi Masjid Sultan Idris Shah II Masjid Negeri, di YouTube rasmi Masjid Sultan Idris Shah II, di Facebook. Boleh kita sama-sama tonton, like, share dan follow Facebook rasmi Masjid Sultan Idris Shah II, dan kita war-warkan kepada seluruh rakan-rakan, saudara mara kita, untuk kita tidak walaupun berada di zon merah, tapi kita tidak tinggal dalam program-program nasihat-nasihat agama yang telah dirancang oleh Masjid Sultan Idris Shah II. Jadi sekadar ini, bertemu kita pada siri-siri yang akan datang, yang ke depan nanti, dan kita akhiri program tausiah bersama Imam Besar Masjid Sultan Idris Shah II dengan kafarat majlis dan surat Al-As. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa la ilaha innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.